Hari ni kita dekat Kampung Batu Laut. Asalnya nak parking dekat Pantai Morib eh, tapi ramai sangat yang berkelah sana. Jadi kita berhenti kat sini. Malam tadi tak ramai orang lah. So kat situ dan tempat makan, tandas, tandas free je. Yang ni depo Persatuan Sukan Raya. Itu ni trademark dia, ada sawah. Kat sini ada banyak homestay lah. So tourism Selangor ada buat homestay punya, homestay punya vacation ni. So kita orang ambil parking kat sana, bawah pokok. Malah ambil tepi laut ni sebab nanti yalah waktu siang macam ni panas, tidak berpokok. So ni adalah pantainya. Tak boleh mandi. Okay. Siapa kata tak boleh mandi? Oh, dah mandi. Okay. This is new. So, pantai dia sepatutnya berlumpur lah sebab dia ada paya bakau. So, paya bakau ni kawasan berlumpur je. Quite a nice view lah dengan ada JT ni untuk Persatuan Layar Selangor. Okay, this is new. Ada tempat perkemahan lagi. Oh, okay. So kat sini ada gelanggang futsal, ada tempat makan kat bawah tu, food court. Ada tandas, tandas bersih sebab baru lagi. Kat situ ada Arcade Mara. Sebelah pada gerbang kampung tu ada kedai. Buka sampai lewat malam juga, semalam pukul 11 ada lagi. Rasanya selagi ada orang main futsal, selagi tu kedai-kedai buka. Tak boleh mandi. Patut lagi tandas tadi ramai orang mandi. Rupa-rupanya ada tapak kemah sana. Seorang berkemah kat sana. Berkemah sana, jalan kaki pergi sana mandi. So quite a nice spot. Kalau nak elak daripada tempat yang busy macam kat Morib ke semua, Pantai Batu Laut. Landmark dia sawah ni. Kalau korang nak camping ke sana, banyak spot camping bawah-bawah pokok ru. Dan boleh mandi. Dan bila suruh sekarang hari persatu suruh. Thank you.
Pantai Cunang. Masuk kena bayar seorang RM3. Bayar dekat pondok kawan. Selamat tiba. So sebenarnya ni kawasan orang asli. Pada pantai. Sudah kandas solat, boleh solat kat dewan tadi. Cantik. Private beach lah orang asli ni. Korang rasa korang nak melepas semua beach juga. Seorang RM3 rasanya bayar sekali dengan parking kereta sekejap. Alright, itu dewan. Ada orang solat. Sangat solat ke sewa solat ke dewan ni. Sebelah dengan Pantai Cunang tadi. Aku tak sampai 1 km dari Pantai Cunang. Aku tengok video Pantai Cunang tadi ada tu. So ni dia panggil Lovers Bridge. Menarik juga ni. Kena camping. Ni ada kedai kios. Belakang tu ada toilet. Ada tempat makan. Ada kawasan parkir. Mainan. Surau pun ada. Bye Adam. Ini port menarik. Sebelum Bagan Lalang. Dari Tanjung Sepat ke Bagan Lalang, tengah-tengah tu ada IKBN kot tak silap. So masuk kot IKBN tu, straight je belakang. Laluan jalan sempit lah. Tapi lepas lah. Camper van nak lalu lepas. Mungkin sebab hari ni Ahad petang. Kalau Jumaat tu mungkin penuh orang kot. Ini menarik lah. Pantai di landai. Kurang berlumpur sikit lah. Macam menarik untuk mandi.
dan dia banyak pokok ru.